Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah rabbil alamin. Terlebih dahulu saya yang dihormati pengerusi majlis Tuan Fadlullah bin Abdul Rahman, yang saya raikan rombongan daripada pihak laki-laki daripada Johor, daripada Johor, dan yang di sini selalu mara daripada seluruh kelam lady dan sebagainya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Jadi dalam kita merafakkan syukur kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan izin dan inayahnya pagi ini kita dapat berkumpul di sini untuk meraikan majlis pertunangan Nur Hidayah dengan Mama Hafiz. Mama Hafiz datang Dia datang. Alhamdulillah. Mama Hafiz begini Jadi saya Haji Badaluddin Yusof, adik kepada arwah Haji Abdul Rahman, Haji Abdul Rahman. Dan saya sama kali mengandungkanlah datangan rombongan daripada pihak perempuan, laki-laki daripada Johor, dan juga mengandungkanlah para hadirin sekalian yang datang untuk hari ini. Walaupun kita faham akan kita sibuk dengan urusan masing-masing, tapi sanggup datang untuk meraihkan majlis kita pada pagi ini. Jadi kita tujuan kita pagi ini, jadi saya disuruh baca pantun sikit lah. Boleh saya tak nak baca, tapi disuruh saya baca sikit lah. Untuk tujuan mengapa Pak datang. Sungguh cantik burung cendrawasih terbang sekawan di pagi hari. Kedatangan tuan-tuan kami berterima kasih. Jadi apakah hajat tuan-tuan datang kemari? Jadi kita selahkan pada hak laki-laki untuk boleh tahu majlis ini apa hajat rombongan datang daripada Johor. Biar tahu dia. Dalam bahasa benda, bahasa kursi nak petik bunga ke? Jadi kita tujulah. Tuju dan dengan niat rombongan laki-laki datang lah. Jadi mungkin lepas tu nak tuan-tuan ahli kita tak ada apa detail-detail lagi. Maknanya dah disetujui kedua-dua pihak, direstui, mudah-mudahan dengan limpah Allah Ta'ala dipanjangkan umur, kita dapat terus sampai ke majlisnya. Jadi pada pagi ini saya ada sikit buah tangan lah, maknanya untuk sebelah pihak perempuan ni. Maknanya pun ada cincin dua bentuk ni, makna cincin untuk berisik dan tenang. Dan jadi lepas tu kalau mana setuju nanti kita berbincang bila tarikhnya dan berapa dia punya anggaran yang di kosnya yang antaranya itu. Tapi saya dapat tahu tu katanya dikata dia tahu pada saya katanya antaranya tu adalah 10,000 mesin. Betul kan? Jadi tarikhnya berada mungkin pada bulan Jun. Jadi maknanya selepas ni dua-dua pihak perempuan dan lelaki kalau ada maknanya tarik-menarik sama ada, kena bincang bersama-sama lah. Jadi, betul-betul. Tambah lagi satu lah, mas kahwinnya. Mas kahwin itu RM100 lah. Betul. Mas kahwin dulu RM100, kemudian adalah hantaran. Hantarannya. Hantaran pun adalah RM10. Jadi, kira antaranya dengan mas kahwinnya, bila nanti itu sama? Sama ada hari ini ke ataupun masa dalam majlis akad nikah? Masa majlis tersebut 23 bulan ke? 23 hari bulan Jun, Jadi saya mewakili adik saya berusaha hati kepada pihak umpuan Tuan Haji, keluarga kerana sudi menerima kunjungan kami dan juga sudi menerima apa hajat daripada adik saya tadi ni. Boleh nak disatukan lah maknanya antara keluarga ni. Jadi biarlah kata orang operakan lagi satu tali silaturahim. Mudah-mudahan ada perakan tali silaturahim tu kita dapat sama-sama berjalan dengan baik dan lancar apa yang diajarkan. Jadi saya bagi tuan-tuan kita terimalah satu jadi niat nak guna
detail-detail tadi lah, berisik dulu, tenang berisik, dah tenang pergi merah. Lepas tu yang apa ni yang di syarat-syarat janji tadi kita dah terima. Saya ulang balik, mana dia kita mas kahwin tadi RM10,000. Mas kahwin kita RM100. Betul. Majlis tetap RM80. Lepas tu hantaran, hantaran RM10,000. Lepas tu hari ni kita nak sarungkan cincin sebagai beristikan tanda. Lepas tu tarikh tadi akan kita buat 23 Jun. Tempat akan dibincanglah. Lepas tu majlis keesokannya untuk meraihkan lah 4 bulan Jun. Lepas tu kita bertanggal Julai di Cipar Pegang lah. Jadi yang tu kita setuju lah semua tu. Jadi bagi saya pun dah tak ada apa-apa untuk kalau mana kedua pihak dah setuju, dah apa, kita jalan terus lah bagi tu kan. Yang mana yang okay, sarung cincin nanti biar ibu dia menyarungkan cincin kepada pihak perempuan. Dan begitu juga kita hanya tinggal menunggu masa dan waktu harinya je. Lepas tu untuk duit hantaran dan duit mas kahwin tu nanti kita bawa masa nikah lah. Dan duit RM10,000 tu mungkin simbolik. Tapi tuan nak terima dulu ke masa dalam masa sebulan sebelum majlis tu ke macam mana? Duit tu datang masa rumuskan. Oh, sama-sama. Masa majlis nikah pagi tu. Kalau macam tu, kadang-kadang ada yang separuh dia sebelum majlis tu, sebulan sebelum tu kita akan hantar duit tu kan. Jadi kita kena bincang dengan elok, jadi kita tahu siapa dia tu kan. Maknanya RM10,000 tu nanti kita akan sayang-sayang sekali lah. Pada hari nikah kan? Pada hari nikah tersebut. Okay. Jadi saya sudah bilang pihak daripada adik saya sebelah lelaki ni, Cik Hafiz, sekeluarga ucap terima kasih lah kepada pihak Tuan Haji, sekeluarga, kepada wakili, kepada arwah kan. Jadi mudah-mudahan semoga kita hari ini sama-sama dapat menerima dan menerima dulu pihak. Jadi kita tinggal tunggu masanya saja. Jadi akhir kata sebelum kita mengakhirkan saya ini, marilah kita bacakan Al-Fatihah kepada Allahyarham yang telah meninggal lebih awal daripada kita dan sedekahkan semoga rohnya dicucur rahmat.